hari ini saya nak introduce sofa ini, dia ialah 123 sofa lah. Recliner punya, maksud ialah dia boleh buka dan dia boleh sandar macam kita tengok TV, dia boleh rehat lah. Dan bias, ini sofa ialah kita kirang sendiri buat punya, kita pakai punya material ialah okay. Duduk sini dia pakai high density foam, dan kita pakai punya kayu semua pakai ialah tropical wood punya. Dan kita kirang ada bagi warranty cushion tenggelam 3 tahun dan kayu patah ialah 5 tahun. Kita renew punya sofa, kita boleh buka luar dan dalam punya material pun boleh punya.